Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua atas laluan yang diberikan. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Duri Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung atas titah perasmian yang penuh dengan nasihat, peringatan serta panduan kepada kita semua sebagai wakil rakyat. Sesungguhnya titah baginda menzahirkan keprihatinan terhadap hala negara dan menegaskan tanggungjawab besar ahli-ahli Dewan -ahli ini dengan memastikan kesejahteraan, kemakmuran dan keadilan sosial kepada seluruh rakyat Malaysia. Antara perkara utama yang disentuh oleh titah baginda adalah berkenaan soal perlembagaan ekonomi dan kesejahteraan hidup rakyat. Bagi isu ekonomi ini, saya ingin menarik perhatian Dewan kepada perjanjian timbal balas perdagangan Malaysia Amerika Syarikat ataupun Agreement on the Reciprocal Trade atau ART ataupun ART pada pandangan saya, perjanjian ini tidak mencerminkan prinsip keadilan dalam hubungan perdagangan antara sebuah kuasa ekonomi besar dengan sebuah negara membangun seperti Malaysia. Lebih membimbangkan, perjanjian ini dipromosikan seolah-olah telah dimutamatkan. Sedangkan yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri mengakui bahawa ak ini masih belum lengkap. Keadaan ini menimbulkan persoalan tentang ketelusan dan kedudukan sebenar perjanjian tersebut. Saya ini hakikatnya ART ini lebih memperlihatkan dominasi Amerika Syarikat dan cengkambannya ke atas negara-negara membangun seperti Malaysia kesetiaan perjanjian ini juga tidak boleh dilihat dari sudut angka semata-mata impaknya akan dirasai oleh semua termasuk PKS dan industri dalam Malaysia PKS dalam sektor pembuatan ekonomi makanan dan perkhidmatan akan berdepan persaingan tidak seimbang daripada syarikat multinasional seperti Amerika Syarikat yang mempunyai pelbagai kelebihan modal teknologi dan ekstrem pasaran dalam keadaan ini, PKS tempatan berisiko tersisih daripada rataian nilai domestik. Lebih membimbangkan kesan ini turut menjejaskan masyarakat luar bandar seperti petani, pengguna kecil dan usahawan desa. Tuan yang dipertua, Malaysia tidak wajar bergantung kepada satu kuasa atau satu pasaran saja. Kerajaan perlu merangka hala tuju perdagangan yang lebih seimbang melalui kepelbagaian pasaran antarabangsa. Malaysia wajar memperkukuh kerjasama dengan negara-negara Global South seperti Asia Selatan, Asia Barat, Afrika dan Amerika Latin. Serta tidak menolak kemungkinan untuk melibatkan diri dalam blok ekonomi seperti BRICS bagi membuka ruang kerjasama pelaburan, teknologi dan perdagangan yang lebih setara. Namun pendekatan ini bukan bermaksud kita menolak terus Amerika Syarikat, tetapi kita mesti memastikan kepentingan nasional sentiasa diutamakan dan rundingan dibuat secara adil. Ekonomi yang berdaulat adalah ekonomi yang memperkukuhkan kekuatan domestik. Ekonomi yang melindungi industri, industri tempatan dan memperkasakan PKS. Tuan-tuan dan Pertua. Atas faktor tersebut juga, saya bersama empat orang ahli Parlimen Perikatan Nasional telah memfailkan saman pemula terhadap Yang Amat Bahamad Tambun selaku Perdana Menteri pada keraja dan Kerajaan Malaysia pada 19 Januari 2026 lalu. Tindakan ini bukan bersifat politik tetapi bertujuan memastikan kedaulatan negara dan perlembagaan kita dipelihara. Persoalan utama ialah sama ada penandatangani perjanjian akt tersebut dibuat selaras dengan perlembagaan persekutuan serta menghormati peranan parlimen dan duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung. Malah perjanjian ini juga melibatkan isu strategik seperti unsur nadir bumi atau rare earth element. Maka timbul persoalan sama ada perkara ini telah dirujuk kepada majlis raja-raja -Raja serta melibatkan kerajaan negeri dan menteri-menteri besar yang mempunyai bidang kuasa terhadap sumber tersebut. Jadi persoalan saya, mengapa Perdana Menteri menandatangani perjanjian AAP ini tanpa beliau mendapat perkenan Duli Yang Maha Mulia Seri Pada Kebanggaan Deputan Agung atau Majlis Raja Raja atau melalui satu undang-undang di Parlimen selaras dengan perkara 69 Perlembagaan Persekutuan untuk meluluskan perjanjian AAP tersebut. Adakah ini bermaksud beliau telah memintas kewajipan beliau sebagai Ketua Kabinet untuk bertanggungan secara bersama kepada Dewan Parlimen yang mulia ini selaras dengan perkara 43-3 Perlembagaan Persekutuan iaitu Kabinet atau Jemaah Menteri adalah telah bertanggungan secara bersama kepada Parlimen? Boleh, sikit, ah, boleh, sikit. tentang ERT. Uh, baru ini ditanya dalam Dewan, adakah tempoh 60 hari itu telah dimuktamadkan Uh, dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menjawab uh, belum dimuktamadkan lagi. Adakah GRIP setuju kerajaan beritahu bila mula tarikh 60 hari itu daripada bila sampai bila supaya kita tidak uh, terkeliru dalam tempoh 60 hari itu bila dah mula ke belum dah tamat ke belum. Adakah GRIP setuju? Terima kasih. Ya, saya setuju. Dengan pandangan Rasa, mohon masuk dalam ucapan saya. Satu yang ini betul, kita tidak mahu hanya kerana sebatang pen masa depan negara kita digadaikan. Melalui perjanjian yang belum dimutamadkan dan tidak telus ataupun tidak penuh dengan ketidakpastian Kepentingan nasional, kedaulatan negara dan hak generasi yang akan datang Wajar kita, tidak wajar kita pertaruhkan demi memenuhi tekanan kuasa luar Jadi betul, -betul. Antara perkara kedua yang ditentu oleh Tuan Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Adalah berkenaan isu rasuah ATM Sebagai anak bekas tentera, saya ingin memetik sedikit berkenaan isu rasuah dalam angkatan tentera Malaysia Isu ini bukan isu kecil dan isu ini bukan isu terpencil. Ia adalah isu keselamatan negara. Sebab itu apabila Duli Yang Mulia sendiri menegur secara terbuka berkenaan rasuah dalam ATM termasuk melibatkan pegawai kanan dan urusan perolehan, teguran itu kita tidak wajar. Kita anggap sebagai perkara biasa. Sebaliknya ia adalah satu amaran keras kepada seluruh ekosistem perolehan negara. Dan tanya betul, hakikatnya dari sudut pertahanan, kedudukan pertahanan Malaysia dalam ASEAN sudah ketinggalan. Dari segi aset dan perbelanjaan pertahanan, Malaysia kini berada di kedudukan ke-6 dalam ASEAN di belakang Indonesia, Singapura, Thailand, Vietnam dan Filipina. Lebih membimbangkan, perbelanjaan pertahanan Malaysia kurang daripada 1% ke DNK negara. Sedangkan purata perbelanjaan pertahanan negara-negara ASEAN semuanya menghampiri 2%. Ini bermakna kita berbelanja lebih rendah berbanding keupayaan ekonomi negara. Dan akibatnya ATM berdepan pelbagai masalah. Aset yang semakin uzur, kekurangan platform moden, kelewatan perolehan dan beban penyelenggaraan yang tinggi. Namun tuan dan puan, dalam keadaan bajet terhad dan aset yang tidak mencukupi inilah isu rasuah pula masih berlaku, menambah lagi sengsara pertahanan negara. Isu rasuah ini bukan sekadar kebocoran wang rakyat, tetapi pengkhianatan terhadap anggota-anggota tentera kita yang sedang berjuang di medan yang mempertaruhkan nyawa mereka dengan kelengkapan yang tidak setimpal. Bagaimana kita mahu meyakinkan rakyat untuk menambah bajet pertahanan jika tadbir urus perolehan masih lagi longgar? Bagaimana kita mahu bercakap soal kedaulatan jika integriti dalam institusi pertahanan negara kita sendiri boleh dipersoalkan? Urus negeri padu kebangsaan seharusnya menjadi titik perubahan untuk kita lakukan reformasi menyeluruh terhadap sistem perolehan pertahanan dan sistem perolehan dalam negara. Begitu juga ketelusan dan pengawasan parlimen perlu lebih kukuh. ...dan jaminan bahawa setiap ringgit yang dibelanjakan... ...mesti sampai kepada maksud sebenar perbelanjaan... ...seperti aset ATM dan sebagainya. Dan tuan yang ada betul, telah banyak contoh kes rasuah... ...dalam negara yang berlegar dan menjadi bualan rakyat. Malah ada juga kes-kes yang dijadikan bahan jenaka. Ingatan saya kepada pihak kerajaan dan mereka berkuasa... ...janganlah mengajar anak ketam berjalan lurus... ...sedangkan ibu ketam itu sendiri jalannya mengiring... Tuan dan isu yang ketiga, saya ingin menyentuh tentang isu pencemaran dan penambangan hutan. Kebelakangan ini kita menyaksikan insiden pencemaran Sungai Perak sehingga air bertukar menjadi warna biru dan malah jawatan, jawapan kementerian tidak menolak kemungkinan berlakunya pencemaran seperti asid, bahan kimia, logam berat dan limbah berbahaya. Perkara yang sama turut melibatkan aktiviti kemungkinan daripada aktiviti perlombongan termasuk biji timah dan RII yang kini beroperasi di daerah Hulu Perak. Jadi kita tidak menolak pengeluaran hasil bumi sebenarnya. Tetapi kita mahu pastikan bahawa pengeluaran tersebut mesti dah dilaksanakan mengikut SOP dan amalan pelombongan yang baik. Dan agensi penguatkuasaan perlulah sentiasa bertindak tegas dan berintegriti bagi memastikan kelestarian alam sentiasa terpelihara. Dan lebih membimbangkan kerana Sungai Perak merupakan sumber air, sumber makanan dan kehidupan bagi rakyat daripada gerik sehinggalah ke Kuala Intan di selatan Perak. Jadi tindakan tegas perlu diambil terhadap pihak yang mencemarkan alam tanpa kompromi. bagi satu tuan yang dipertua adalah berkenaan penambangan hutan yang secara tidak terkawal juga mesti dihentikan demi menjaga keseimbangan ekosistem. Pengusaha-pengusaha yang diberi lesen penolakan atau lesen pembalakan hendaklah memastikan syarat penanaman semula mengikut jadual yang ditetapkan dan perkara ini tidak boleh dipandang ringan. ...sebab kegagalan berbuat demikian telah mengganggu kehidupan, habitat kehidupan dia... ...yang menyebabkan haiwan seperti harimau dan gajah keluar daripada habitat asal dan mula menceroboh. Kalau di Gerik ini, dia menceroboh kawasan dusun, ladang, ladang penduduk. Dan sekaligus, ia juga mengancam keselamatan dan sumber rezeki rakyat. Jadi sebagai penyelesaian, Tuan dan Pertua, Gerik ini cadangkan... ...supaya kerajaan serius membangunkan program penanaman semula hutan memperluaskan program penanaman semula hutan dan tanaman balak secara terancang bagi memulihkan kawasan-kawasan yang telah diteroka. InsyaAllah dalam masa 10 hingga 20 tahun lagi, ia mungkin boleh menjana kembali hasil kepada, kepada negara dan negeri. Dan dalam masa yang sama, buka peluang pekerjaan baru untuk diberikan kepada masyarakat orang asli dan penduduk tempatan untuk terlibat dalam melaksanakan kerja-kerja penanaman balak ini. Pemulihan hutan dan pemantauan alas kita perlu dilakukan segera. Pendekatan ini bukan saja boleh memulihara alam, malah menjana pendapatan dan sekaligus menyemai rasa tanggungjawab bersama dalam menjana, menjaga kazana alam negara. Di Pertua, kita perlu menghargai apa yang telah dianugerahkan kepada kita dan jangan hanya mengejar keuntungan jangka pendek sehingga mengorbankan masa depan negara. Jika alam ini rosak hari ini, anak cucu kita yang akan menanggung akibatnya kelak. Dan yang terakhir, dalam berkenaan isu kawasan. isu kawasan, tuan, -tuan, tuan Berkaitan juga dengan RMK13. Pertamanya, status bajet dan peruntukan pembinaan SPKS Bukit Berapit di Bukit Hulu. Jadi ingin tahu apakah status begini berkenaan perkara ini dan mohon ulasan Kementerian Dalam Negeri. Yang kedua adalah status pembangunan ekonomi sepadan. Malaysia Thailand mohon Kementerian Ekonomi menyatakan status dan perancangan terkini terutama yang melibatkan daerah Bukit Hulu. Yang ketiga adalah status terkini Hospital Pakar Main Negeri Mohon Kementerian Kesihatan Memaklumkan berkenaan isu tapak dan lokasi yang sesuai Di sini saya ingin mohon Betul, Agar hospital baru ini Dibina di atas tanah milik JKR Berhampiran Jalan Raya Timur Barat Jalan Persekutuan FT004 Berhadapan perumahan TM Negeri Yang keempat adalah status terkini Klinik Kesihatan Premier Bandar Negeri Yang dibina di atas tapak RTM kampung air panas negeri. Bilakah ia, ia akan dimulakan? Dan yang kelima adalah status terkini pembinaan sentuari gajah negeri. Jadi sepatutnya bermula tahun ini. Kita nak tahu apakah status terkini bajet dan pelaksanaannya. Yang keenam adalah pasukan tidak pantas kecemasan JRTB. Seperti mana syur yang telah dibincangkan di dalam syarat jatuh kasa khas kemalangan bas upsi di JRTB. Agar diwujudkan pasukan tidak pantas kecemasan JRTB tersebut. Juga saya ingin tahu apakah statusnya dan yang terakhir Jalan Antarabangsa Pengkalan Hulu Betung, Thailand Dalam persekutuan FT-077 Mohon pihak Kementerian Kerja Raya meneliti cadangan menaik taraf Jalan tersebut menjadi empat lorong Atau dilebarkan sesuai dengan status pintu masuk negara Seperti mana pembinaan di Thailand Sekian, terima kasih